Pernah tak kita terfikir sepanjang kita hidup dekat dunia ni kita terasa macam lost kita tak tahu daripada mana kita datang dan kita tak tahu ke mana kita akan pergi. Imagine kita tengah berdiri dekat satu tunnel yang betul-betul panjang. Bila kita toleh ke belakang dari arah yang kita datang, kita tak nampak penghujung dia. Kita tak tahu daripada mana kita datang. Kita tak nampak starting point dia. Dan bila kita toleh ke depan ke arah yang kita nak pergi, kita tak nampak juga dia punya penghujung dia. Kita tak tahu ke mana yang kita akan pergi. Macam itulah life kita dekat dunia ni sebenarnya. Kita tak ada memory daripada mana kita datang. Kita tak ada memory pada hari kita dilahirkan. Kan? apa perasaan dia masa kita baru keluar daripada rahim ibu kita kita tak ada memory tentang alam sebelum kita dilahirkan kita mungkin ada cebisan memory sikit-sikit masa kita kecil dulu mungkin masa umur kita 4 hingga ke 5 tahun kita masih ada sedikit memory tentang family kita dekat depan kita tengah celebrate kita punya birthday yang kelima for example cebisan memory yang betul-betul sikit yang tak membantu langsung untuk kita tahu daripada mana kita datang ke mana kita nak pergi pun kita tak ada knowledge pasal tu ah, tak ada orang yang dah mati boleh hidup balik dan beritahu kita macam mana alam selepas kematian masa saya mengembara walaupun badan fizikal saya dikelilingi oleh gunung ganang, padang pasir semua ni minda saya mula menafsirkan apa yang saya lihat tu semua dan bila saya lihat dengan teliti dan secara halus saya mula sedar yang realiti ni sebenarnya adalah illusion semua benda yang kita lihat, dengar, rasa, bau semua ni tak langsung represent realiti yang sebenar on the surface pun kita tahu news yang kita tengok dekat TV dan internet ataupun buku sejarah yang kita baca tu semua bukanlah represent the real truth bukanlah represent event yang sebenar-benar berlaku secara absolute tetapi cumalah daripada perspektif reporter ataupun penulis tersebut saya mengayuh di bawah langit yang biru warna dia betul-betul biru tapi bila saya fikirkan balik dengan teliti, langit tu sebenarnya bukanlah berwarna biru. Dia tak ada colour pun sebenarnya. Bila saya duduk seorang-seorang di waktu pagi sambil menghirup kopi yang saya bancuh dengan air sungai sambil tengok matahari terbit. Bila saya fikirkan dengan teliti, saya tahu matahari yang saya tengok tu sebenarnya adalah matahari 8 minit yang lepas. Ini adalah kerana distance matahari tu dah terlalu jauh dengan bumi. Cahaya dia mengambil masa 8 minit untuk sampai ke bumi, untuk sampai ke kaca mata saya. Saya sebenarnya tengah memandang sesuatu yang dah berlaku 8 minit yang lepas. Pendek kata, saya tengah memandang pada masa lepas. Bintang-bintang yang berkelipan yang kita tengok di waktu malam tu mungkin dah lenyap berjuta-juta tahun yang lepas. Tapi kita dapat tengok bintang-bintang tu sekarang pasal kedudukan dia dah terlalu jauh. Sampaikan cahaya dia terpaksa mengambil masa berjuta-juta tahun untuk travel through the vacuum of space sebelum dia dapat sampai ke bumi. Ruangan kosong dekat langit yang nampak macam tak ada apa. Mungkin ada satu Milky Way yang mengandungkan duni berjuta-juta berbilion-bilion bintang tapi disebabkan dia jauh sangat cahaya dia tak sampai lagi ke bumi masa kita tengah melihatnya ini adalah starting point pengembaraan di minda saya di mana realiti yang saya faham selama ni bukanlah absolute tetapi cumalah relatif di mata saya sebagai seorang pemerhati bila saya fikir balik saya tertipu dengan semua ni saya mula sedar alam realiti ni adalah satu penipuan dari situ saya mula berfikir dengan lebih jauh dan lebih detail Sejauh manakah realnya realiti ni? Adakah gunung yang saya tengok dekat depan mata saya tu sebenarnya betul-betul wujud secara absolut? Bila saya menghirup air kopi, Deria rasa daripada lidah saya akan menghantar information dekat otak saya melalui electrical signal dan selepas satu proses yang betul-betul complicated otak saya akan dapat experience betapa sedapnya air kopi yang saya minum tu dan sama jugalah deria bau daripada hidung saya akan menghantar information kepada otak saya dan otak saya akan experience aroma kopi tu di saat saya memandang kepada meja ni bintang-bintang di langit gunung-gunung yang tinggi menjulang matahari pagi yang betul-betul terang. Setiap benda yang sampai dekat kaca mata saya, deria-deria di mata saya ni akan menghantarkan electrical signal kepada otak saya dan otak saya lah yang akan menafsirkan dan experience betapa cantiknya gunung-gunung yang tinggi tu, bintang-bintang di langit, betapa terangnya cahaya matahari pada waktu pagi tu. Semua experience saya tentang realiti ni, tentang kecantikan alam ni, tentang betapa sedapnya kopi yang saya minum dan nasi lemak yang saya makan semuanya terjadi dalam otak saya. Maknanya, experience saya di alam realiti ni cumalah apa yang otak saya tafsirkan daripada electrical signals daripada semua lima deria-deria dekat badan saya ni. Experience saya tentang realiti ni bukanlah sangat tentang apa yang berlaku di dunia luar sana tetapi lebih kepada apa yang berlaku di dalam otak saya internally. Walaupun matahari dekat alam realiti ni nampak betul-betul terang tapi otak saya yang tengah experience matahari yang betul-betul terang tu sebenarnya tak pernah keluar melihat dunia yang betul-betul terang dan colourful ni semua tetapi otak saya constantly terperangkap di dalam tempat yang betul-betul gelap yang tak pernah mendapat cahaya iaitu di dalam kepala saya mungkin realiti ni lain dari apa yang kita selalu sangka kan mungkin realiti ni adalah satu muslihat bukan setakat langit yang biru ataupun bintang-bintang di waktu malam macam yang saya terangkan tadi tapi seluruh alam ni adalah satu permainan dan belaka. Mungkin kalau kita tengok realiti ni dalam keadaannya yang sebenar-benarnya, kita mungkin tak boleh recognize lagi realiti ni. Kita mungkin akan jadi keliru dan lama-lama kita mungkin akan menjadi gila. Mungkin alam realiti yang sebenar-benarnya tak ada bau, tak ada bunyi dan tak ada color. After all, kalau kita halusi setiap perkara ni satu persatu, kita tahu yang warna ni cumalah wavelength yang berbeza pada cahaya. Bunyi cumalah getaran-getaran di udara yang berlainan frekuensinya. Dan semua benda yang dapat dirasai oleh panca indera manusia ni dihantar ke otak kita dalam bentuk electrical signals. Dan otak kita lah yang menafsirkan, yang experience dan yang memberikan makna kepada semua ni dan akhirnya menggelarkan semua ni sebagai sesuatu yang digelar sebagai reality. Warna merah dekat alam ni bukanlah warna warna merah yang absolut tetapi cumalah gelombang cahaya pada wavelength yang tertentu bunyi angin yang bertiup bunyi yang menakutkan daripada lightning strikes kicauan burung semua ni bukanlah sesuatu yang absolut tetapi cumalah getaran-getaran partikel di udara pada frekuensi yang tertentu tak ada apa di alam ni yang betul-betul absolut semuanya cumalah relatif dalam erti kata yang lain, tak ada apa di alam ni yang betul-betul wujud seperti apa yang kita sangkakan semuanya cumalah satu tipu helah Pernah tak bila kita tengok satu movie yang betul-betul best dekat computer screen kita for example bila kita betul-betul concentrate kita dah terlalu into the movie kita dah rasa macam dunia dalam movie tu adalah reality katakanlah dalam movie tu ada satu chasing scene yang betul-betul mendebarkan sampai kita rasa yang kita sendiri adalah karakter dalam movie tu kita rasa yang kita sendiri tengah kena kejar dengan beberapa orang jahat dan kita rasa betul-betul berdebar-debar sampai kan kita lupa yang reality kita yang sebenarnya ada lah kita tengah duduk dekat atas kursi dekat depan komputer dalam bilik kita mungkin ada secawan kopi yang dah sejuk pasal kita dah lupa nak minum kopi tu so at one point saya dah mula terfikir dunia yang kita anggap sebagai realiti ni lebih kurang sama macam dalam chasing scene dalam movie tu laptop dekat depan saya ni kamera dekat depan saya ni badan fizikal saya dekat sini semua benda yang wujud dalam alam ruang dan masa ni dalam alam yang kita boleh rasai dengan semua lima senses kita ni adalah lebih kurang sama macam chasing scene dalam movie yang saya tengah tengok tu dan saya mula rasa interested untuk tahu alam yang lagi satu iaitu alam sebenar yang saya sebenarnya tengah duduk dekat atas kerusi dekat depan komputer screen dekat dalam bilik saya yang selama ni dihijab disorokkan oleh alam realiti yang dapat dirasakan oleh kesemua lima senses yang ada pada badan fizikal saya daripada situ saya mula ada interest untuk mengembara dengan lebih jauh ke dalam minda saya, membiarkan minda saya untuk terbang bebas dekat satu alam yang misteri, alam imagination yang bukan dah terletak dekat alam ruang dan masa. Badan fizikal saya masih lagi mengembara dekat dunia ni, dekat alam ruang dan masa ni, tapi saya mula memandang alam ni daripada sudut yang berlainan. Macam saya cakap dalam video saya lepas, bila saya dah lama sangat seoranggan dekat alam ni saya tak lagi fikir benda-benda yang biasa macam mana nak cari nasi kerabu yang paling sedap dekat area Shah Alam ataupun Siapakah yang bakal memenangi anugerah juara lagu pada tahun ni? Kerana benda-benda macam tu semua dah tak relevan lagi dalam hidup saya. Tapi saya mula interested untuk read between the lines, constantly dalam keadaan yang sedar bahawa semua ni bukanlah seperti apa yang kita lihat dan experience, tetapi cumalah satu permainan dan tipu helah semata-mata. Daripada sini, daripada kesedaran bahawa realiti ni adalah distorted dan bukanlah seperti apa yang kita sangka kan, fikiran saya mula meresap masuk kepada persoalan-persoalan yang seterusnya dan saya mula interested untuk melihat benda-benda yang lain secara halus seperti pilihan hidup takdir, kematian, baik dan jahat, the concept of infinity, simbol-simbol dekat dunia ni dan macam-macam lagi daripada sudut yang berlainan. Dan bila saya mula mendapat jawapan yang saya rasa betul-betul puas dalam sesetengah persoalan saya tu, rupa-rupanya dia tidaklah berakhir dekat situ je. Tapi bila saya mendapat satu jawapan, timbullah 10 persoalan yang baru dan bila saya dapat solvekan kesemua 10 soalan yang baru tu timbul lagi 100 persoalan yang lebih mendalam makin banyak saya tahu saya rasa makin lost dalam satu lautan yang tak ada penghujungnya dalam satu lautan infinity dan bagi saya bila saya rasa lost saya rasa lagi best disebabkan saya rasa betul-betul amazed yang alam ni sebenarnya lagi besar lagi misterius daripada apa yang saya sangkakan selama ni bila saya rasa perjalanan saya tu dah hampir tamat rupa-rupa baru saya sedar yang perjalanan saya itu sebenarnya jauh lagi lagi panjang daripada apa yang saya sangka kan Alam ni terlalu luas, terlalu misterius apa yang kita tahu tentang alam ni cumalah apa yang lima senses kita ni dapat detect. Dan saya percaya yang alam ni sebenarnya lebih daripada apa yang lima senses kita ni dapat detect. Logically speaking, lima senses kita ni terlalu inferior, terlalu terhad. Kalau nak dibandingkan dengan alam yang betul-betul luas ni, yang infinity, yang betul-betul superior, manusia ni adalah diibaratkan seperti sebuah kalkulator yang cuma ada dua digit yang boleh solve equation daripada minus 99 hinggalah ke 99. Tapi untuk tahu semua benda tentang alam ni adalah diibaratkan macam kalkulator tu cuba untuk solve equation yang involve the concept of infinity. Lagi banyak kita tahu tentang alam ni, lagi kita sedar yang sebenarnya lagi banyak kita tak tahu, lagi kita lost di dalam satu lautan infinity.